Nissan Almera. Hari ni pasang Convex 9 inci, Convex M Series, 2GB RAM, 32 storage, IPS screen. Okay, dia OEM fitting casing ke atas, fitting ke bawah. Sini semua satu-satu kat punya. Okay. So dia kat tepi fitting. Okay. And the USB cable ada dua keluar. Charge pun boleh, tapi lama sikit. Okay, itu GPS signal. So simpan kat dalam. Sudah ada keluar. Okay, and then radio testing. Sudah set the channel lah. Okay, dia boleh set banyak punya. Semua 18. So dia channel pun boleh tukar juga. Ni auto cari lah. Okay, cari balik tadi. Navigation Waze, boleh set Waze ke Google Map, boleh short form kat sini masuk dalam lah. Music and the MP3 dia kat dalam pun ada juga. Okay. Radio bersama lah. Screen sekarang sudah buka besar. Dia pakai this one equalizer. Boleh tak dalam lah. USB boleh support cari USB kat dalam lah, tapi sekarang belum cucuk USB, tak boleh cari lah. Okay. Dia ada lagi satu function. Tadi sudah lupa. Pakai Homes, dia ada picture and picture punya. PIP. Okay, tutup. Okay, file pun boleh cari lah. Okay. Kat sini setting, car setting pun ada kat dalam. Okay, dia macam mana connect itu Wifi. Phone buka hotspot, share bagi dia main hotspot data. So dia kasih ni dalam, tadi sudah ada sekali masuk. Okay, boleh cari abang punya hotspot number lagi hotspot lah. Nanti boleh tulisan kat dalam. Okay, so dia Bluetooth. Yes, Bluetooth dia boleh connect phone call and the phone demi music. So dia kasih ni check link. Dia ada Convex punya PT punya ID lah. Okay. So, okay. Play Store boleh sign in abang punya Gmail ID lah. Login saja. Okay. Kat dalam Google Map semua pun ada. Sudah bayar. Okay. Semua. Okay. YouTube pun ada juga. Sekarang dia tak ada hotspot connect. So, tak ada jalan data. So, saya tak boleh test apalah. Okay. 60mm tengok Malaysian movie pun boleh, tengok TV 2, DVD 3 pun kat dalam pun ada juga. Okay. And the Papago, okay. Dia sudah built-in DSP punya, tapi bukan amplifier punya DSP lah. Player kat dalamnya. Bass mode. Okay. Boleh set. Ada 36 punya brand light, DSP light. Boleh set 3 jenis. Biasa punya pun ada juga. Okay. Macam rocking ke, bush ke, semua pun ada. Jazz punya. Okay. Volume. Depan kiri kanan pun boleh. Okay. And then volume screen. Okay. Wallpaper pun boleh. Navigation ways lah. And the Android. Mirroring pun ada juga. Tapi mirroring bukan mestilah. Nak tahu dia main apps boleh masuk saja. Yeah, macam tu. Android USB, Android Wi-Fi, and the Apple iPhone Wi-Fi. Boleh connected lah. Okay. Dia kat dalam pun ada menu book. And tadi sudah buka itu file, boleh cari balik punya.
So dia ada lagi satu function, itu panggil pitch screen function. So tadi saya baru buka file, nak cari apa, tekan lama, tarik. Itu panggil pitch screen function. Okay. So tadi saya nak buka apa apps pun boleh buka lah. Tapi sekarang suruh buka kiri kanan. Okay. Simpan, tarik ke sini, tarik. Okay. Okay. Semua. Di semua file tadi buka punya, kasih tukar. So kasih dalam, tekan. Okay. Surat kiri. So kat dalam kosong punya. Okay. So install by one piece. So ni Nissan Almera. Okay. Thank you.